Said Katan. Pada majlis tersebut, Datuk Seri Dr. Mujahid turut menzahirkan rasa terima kasih atas keprihatinan Arab Saudi terhadap mangsa insiden tersebut. Dalam kejadian 12 September 2015, 108 mangsa terkorban manakala 238 yang lain cedera. Ini apabila kren yang digunakan untuk menaik taraf Masjidil Haram tumbang. Susulan letusan gunung berapi Taal di Filipina, operasi perniagaan di Bandar Tagaytay lumpuh selepas kawasan itu diliputi sisa debu akibat kejadian pada Ahad lalu. Bekalan elektrik dan air juga terputus. Tagaytay yang terletak di selatan Manila merupakan salah satu destinasi pelancongan popular di Filipina. Lebih 24,000 penduduk dipindahkan dari kawasan insiden ke tempat lebih selamat. Pihak berkuasa telah mengeluarkan amaran berjaga-jaga dikuatiri gunung berapi itu kembali aktif. Letusan Taal pernah mengorbankan 1,500 orang pada tahun 1911. Dalam pada itu, berikutan kualiti udara di Melbourne berada pada tahap bahaya kerana kebakaran hutan. Sesi kelayakan tenis terbuka Australia terpaksa ditunda dengan asap tebal meliputi bandar berkenaan. Aksi yang sepatutnya bermula pukul 10 pagi waktu tempatan tidak dapat diteruskan. Pihak penganjur memaklumkan sesi latihan di Melbourne Park turut ditangguh. Sekian berita disunting oleh Eza Yusmawati Yaakob dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia. Hari ini dalam tahun 1976, Perdana Menteri kedua yang amat berhormat Tun Abdul Razak telah kembali ke Rahmatullah di London pada pukul 6.30 petang waktu Malaysia. Berita pemergian bahawa pembangunan ini telah diumumkan oleh pemangku Perdana Menteri Datuk Seri ke seluruh negara menerusi radio televisyen Malaysia. Allahyarham berada di London bagi mendapatkan rawatan penyakit akut leukemia yang dihadapinya. Jenazah Allahyarham telah diterbangkan dengan penerbangan khas Sistem Penerbangan Malaysia MAS ke Kuala Lumpur. Allahyarham yang aktif dalam bidang politik telah diberi kepercayaan untuk menerajui beberapa portfolio penting dalam barisan kepimpinan negara. Beliau turut mengilhamkan rukun negara yang menjadi kunci kepada keharmonian dan perpaduan kaum. Berikutan tragedi hitam 13 Mei 1969. Pemergian mengejut Allahyarham amat dirasai pada saat negara masih